Muka surat 26-25. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin. Nabiyuna Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa ma 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah, malam ini insyaallah kita akan membaca masih lagi di surah Al-A'raf ayat yang ke-186. Sebelumnya kita lihat di ayat 185. Mun buku saya tu kulit biru tua ya, 2625 nombor. Di mana di ayat 185 Allah nyuruh kita memandang atau melihat atau mengkaji, meneliti. Awalam yanzuru fi malakutis samawati wal ard wa ma khalaqallahu min syai' wa an asa an yakuna qad iqtaraba ajaluhum fabi ayyi haditsin ba'dahu yu'minun. Kalau kita lihat di sini peringatan Allah SWT atau ancaman yang disampaikan Rasulullah SAW yang mereka tuduh gila ya di ayat lain. Yang nuduh Nabi tu gila dan menciplak kitab-kitab orang-orang Yahudi dijadikan Quran. Ya tuduhan ciranya. Padahal kalau mereka bawa berfikir sejenak, Allah nyuruh kita berfikir, Allah menggunakan perkataan afalam yanzuru, tidakkah mereka mau berfikir? Atau tidakkah mereka mau memandang, meneliti sejenak, sebentar? Mereka akan merasakan kebenaran, punya berfikir. Kita nanggap dalam Quran banyak ayat nyuruh kita berfikir. Hanya dengan berfikirlah iman kita semakin kuat dan semakin bertambah. Di samping ibadat-ibadat fardu yang kita lakukan. Padahal kata Allah, kalau adanya berfikir sekejap saja, mereka akan merasa kebenaran Al-Quran. Siknya nuduh macam-macam. Nuduh Muhammad tu gila lah. Nuduh Muhammad tu ahli sihir lah. Menciplak ahli kitab lah. Dan sebagainya. Coba berfikir. Muhammad kan si pandai nulis, pandai baca. Ini gaya nak menciplak. Andai lainnya madah orang gila. Orang gila ni dapat nak madah benda-benda kebenaran. Okay? Sekan mungkin orang gila. Kita nangkap orang gila ke tak ni? Sekan mungkin orang gila dapat menyebut sesuatu yang kebenaran yang diperintah oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak ada sabda lain dan kata lain lagi. Sebab tidak ada kata lain yang mengatasi Allah. Kemana mereka akan pergi lagi? Mun Allah dah sik dipercaya. Sini tu juga. Agak terpekong. Terpekong lagi. Dah siap mula apa-apa. Mun Allah dah sik dipercaya. Muhammad sebagai Nabi dah sik diimani. Kau nak percaya dengan siapa lagi? Kau nak nyembah apa lagi? Siapa? Karena yang mencipta alam semesta tu Allah. Dan diri kita tu pun dicipta oleh Allah. Mudah kau sih percaya, habis
Dari sini datang kau. Siapa yang mencipta alam semesta yang sebegini luas, indah, hebat? Banyak misteri-misteri yang belum kita ungkap. Galaksi aja. Ada berapa galaksi? Galaksi ada billions of planet dalamnya. Setiap galaksi. Angkasa lepas kan luas. Ada berapa galaksi? Siapa yang cipta ya? Yang pandai jadi nyempun kah? Sikan mungkin. Sikan mungkinnya jadi ke diri. Pasti ada penciptanya. Tak lain tak bukan adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik. Padahal mereka tidak dapat melepaskan diri daripada ikatan kerajaan Allah. Coba lepaskan diri daripada Allah. Dapat? Semua mati. Dapat? Semua mati. Dapat? Siapa? Melepas diri daripada Allah. Masa nazak nak mati. Pada semua mati. Dapat? Siapa? Semua sakit. Dapat? Allah dan beri sakit. Kita mana tak mau. Dapat? Dan sakit ngagak kita pun kita kadang-kadang sih tahu. Ngejut datang. Ada batu lah dalam pundi kencing. Lama-lama ya kita ni tahu. Bila periksa ada. Dalam buah pinggang lah. Macam-macam. Dapat kita nak nyingkirnya. Piajak. Saya dapat. Kita saya dapat bebas daripada kuasa Allah. Kita dikepung oleh kuasa Allah Subhanahu wa ta'ala. Mau nak mau kita terpaksa tunduk dengan Allah. Baik. Tiada ada kerajaan lain tempat lari mengeluarkan diri daripada kekuasaan ilahi itu. Alangkah baiknya jika mereka sadar dan tunduk dengan sukarela, jangan rasa terpaksa. Sebab iman secara terpaksa sih diterima. Iman mestilah dengan sukarela. Kita jadi Islam masa tu, sembahyang segala macam. Rasa terpaksa sih. Mau rasa terpaksa, iman kita belum sah. Kita mesti merasa sukarela dan gembira menganut agama yang kita anuti kini itu. Walaupunnya merupakan keturunan, bukan daripada kesedaran kita asalnya. Karena kita memang dilahirkan dalam keluarga Islam. Tapi kita bujuk hati kita masa tu macam ni. Kita nak nyuruh supaya kita beragama Islam tu benar-benar percaya dan yakin dan suka. Yang masa susah nak Islam. Selama puasa. Lapar lagi kita tu. Kan terpaksa nama kelakar punya. Tak ragu ke ambil zakat fitrah. Tak ragu ke ya. Ragu ke tu. Oh, saya dah pernah lagi ni kita tu. Ya kan kelakar orang terpaksa. Apabila kau rasa terpaksa macam ya, Islam kau masih problem. Perlu cepat-cepat bujuk hati supaya beragama dengan benar dan sukarela, bukan secara terpaksa. Jika mereka sadar dan tunduk dengan sukarela, sebelum mereka terpaksa ditundukkan dengan kekerasan. Habis. Atau celaka kena kutuk kena pembangkannya itu. Sama ada kau sukarela nak tunduk dengan aku kata Allah, ataupun kau kena bencana kelak. Hasil daripada perbuatan kau pun. Dosa kau. Ya, ayat ke-185. Kita pergi ke ayat 186, firman Allah, "May yudlilillahu fala hadiyalah wa yadharuhum fi tughyanihim ya'mahun." Ya bunyinya.
Barang siapa yang disesatkan oleh Allah, maka tidaklah ada baginya pemberi petunjuk. Dan dia akan membiarkan mereka dalam kesesatan itu jadi kebingungan. Itu hala, dibingungan. Itu bunyi ayat 186. Apa kata pahamkah dalam menafsirkan ayat ini di muka surat 26-25? Ayat ini adalah peringatan supaya segeralah terima kebenaran. Jangan nunggu kiamat, jangan nunggu mati. Mesti beriman sampai mati, siap kolam kubur. Siap. Cerita ini itu. Bujuk hati. Ikhlaskan diri dalam beragama. Macam ni pun susah perintah agama, coba ikhlaskan diri. Tunduk. Polah juga sekadar mampu. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak memaksa seseorang melakukan sesuatu kecuali yang sedaya upayanya aja. Yangnya sanggup pula. Enggak sanggup sembahyang fardu aja, sembahyang fardu aja. Si sanggup sembahyang sunat. Tapi fardu si boleh ditinggal. Si ada duit, si boleh bersedekah. Ni ada orang maksa. Zakat pun si wajib pun si ada duit. Dedek sedekah nak sunat, zakat wajib ya si. Kita mula sekadar mampu kita, tapi jangan sekali-kali merasa terpaksa dan terbeban. Apabila kita merasa terpaksa dan terbeban, artinya kita si ikhlas menganut agama Allah tu. Ya problem. Sampai mati kita. Udah problem kita dalam kubur. Siapa jawab soalan? Kena orang ragu-ragu dalam beragama, garanti 100% siapa jawab soalan kubur. Salah satu hadis tentang soalan kubur kan, apabila ditanya, Man Rabbuka? Hanya jawab macam ni. Kan ragu-ragu jawapan macam ni. Aku dengar orang madah dulu, Allah Tuhan. Si di accept, si diterima. Kena kau jawab secara ragu-ragu. Si ragu macam ni, Man Rabbuka? Allahu Rabbi. Kan terus. Wa man nabiyuka? Muhammadun sallallahu alaihi wasallam nabi. Kau kenal seorang lelaki bernama Muhammad? Pernah kau dengar? Nya kali nabi ya. Kan ragu-ragu jawapan macam ni. Jawapan ragu-ragu ke tak ya? Si diterima. Kenanya ragu Karena masanya di dunia nya beragama dalam keadaan ragu. Maka keraguannya akan dimbak sampai ke dalam kubur. Yang salah. Maka perlu kita faham. Ayat ini memberi peringatan supaya segeralah terima kebenaran Al-Quran itu sebelum terlambat. Macam ni lambat? Mati. Mati datang dulu. Quran masih belum dipercaya 100%. Kena. Si pernah belajar tafsir. Ni kan? Nunggu kompun baca di rumah. Jauh Pak Wi. Nah. Fatihah ya pun belum tahu makna. Hikmah dan segala macam Fatihah. Kita. Allahu Akbar. Problem kita tu. Berfikirlah baik-baik dengan menilik kerajaan Allah tadi yang meliputi langit dan bumi. Sebab ya saya selalu nyebut orang non-Muslim yang masuk Islam dengan cara menyelidik ya, lebih kuat imannya daripada kita. Ada biak seorang negro
Bukan nak yang seorang nak kita ya, Megan ni bukan. Ada seorang lagi. Ini tu yang on the way nak masuk Islam. YouTube-nya nang tentang Islam aja. Nangis lah, macam-macam lah. Yakin dengan Islam. Ya dah aku nak masuk Islam, tapi belum tahu bila. Aku dah yakin 100%. Dengan YouTube-nya buat kajian. Di share-nya dengan orang YouTube-nya. Dia buat kajiannya Christian, Catholic. Orang macam ya, apabila dia masuk Islam, dia yakin satu set dah ragu lagi. Kenanya dah nemu bukti-bukti ya. Macam kita ni dah. Dia dah nemu. Ada bukti, tapi kita sih pernah ambil peduli. Kita anggap macam si interesting. Yang penting kau baca Quran, dah tamat baca Quran, dah tamat baca lagi, tamat baca lagi, ya enggak kerjaan. Dapat pahala baca ya. Tapi iman kau lalu enggak ni aja. Lalu ditakut lama aja. Punya kata-kata gerap 70% lalu enggak 70 aja. Cik naik. Karenanya naik iman ya apabila dengan memahami sesuatu dan yakin iman kita gerapnya naik. Okey, gerapnya naik. Baik, tetapi kalau kamu tidak juga peduli, memerhatikan alam semesta apa sih mau? Nak mengetahui mana Al-Quran si mau? Nak memerhati alam semesta si mau? Nak menyelidik si mau? Semua si mau. Belajar pun si mau. Lagi tekuk. Belajar pun si mau. Macam-macam je alasannya. Tetapi kalau kamu tidak juga peduli, kalau kamu masih saja berkeras di dalam pendirian yang salah, nescaya kamu akan tersesat jauh. Dah. Kau dah semakin jauh. Makin jauh dari Allah. Kita mungkin terasa macam biasa aja. Tapi sebenarnya kita makin jauh daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah. Kamu akan didorong pada celaka dengan tidak sadar dan diperlarut-larut dan diperpanjang-panjang kecongkakan kamu dan kemudian balasan Allah datang dengan tiba-tiba. Ianya. Apabila kau berurusan macam ya, dibiar Allah kau supaya kau tobat, sik juga. Dibiar, sik juga. Istidraj kan ya. Dibiar, sik juga. Umur 30, masih je. Tandahlah sampainya 40 kalinya insaf. Tandah Tuhan sampai umur 40. Tandahlah sampai umur 50 kalinya insaf. Sik juga. Cukup dah masa. Allah pun matikannya atau diturunkan bencana ke atasnya. Udah, dah sik sempat lagi. Dah sik sempat. Kemain lama Allah nangguhnya. Darinya mula balik. 15 kan kita balik. Umur 20 masih macam ni. 25 masih macam ni. 30, 35, 40, 45, 50, 55. Akhir dah cukup masa. Allah ngatakan ni aja aku dapat nangguh kau. Tiba datang balasan. Sama ada balasan dunia, di dunia atau sebelumnya matinya dibalas, ataupun dibalas setelahnya berada di dalam kubur. Kalau sudah sesat daripada jalan Allah, nescaya Allah tidak akan memberi petunjuk lagi kepadanya. Dah cukup kata Allah. Aku tangguh beberapa lama dah kau. Dan 60 umur kau. Dia bujang kau tak ada pola apa-apa. Tentang agama lah.
Dunia macam-macam dah polanya. Napa no dunia si polanya? Semua polanya. Tok no akhirat tu. Si dah mula apa-apa. No ke bekal. Bekal mati. No ke bekal dunia tu banyak. Semua benda pola. Haram, halal semua pola. Makruh semua. Saya dah tinggal suatu kali di polanya. Baik ya Allah, mereka kalau sudah sesat daripada jalan Allah, nescaya Allah tidak akan memberi petunjuk. Kita nangga ayatnya tadi. Terang. Barang siapa yang disesatkan oleh Allah, may yudlilillahu fala hadiyalahu wa yadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Maka tidaklah ada baginya pemberi petunjuk hidayah. Itu Quran tu. Dan dia akan membiarkan mereka, Allah akan membiarkannya sesat dalam kesesatan, dalam keadaan kebingungan. Saya tahu nak pernah ke pola. Saya tahu nak mula dari sini kami tu Ustaz, saya tahu. Malu je ada rasa kami tu. Dah tua, dah tu nak ngaji dah. Bingung jadi. Kami belum pandai semayang Ustaz. Ajar tak kami. Malu sebenarnya kami tu. Bingung. Dia jadi bingung. Kerana dah terlalu lambat. Tapi syukur je lah. Kerana masih ada hati nak memperbaiki diri. Mujur belum mati lah. Ada makcik dulu. Hamba Allah lah. Asal saya di Brunei dulu. Saya ngajar di masjid di Brunei, masjid. Ada 2-3 buah masjid. Saya ngajar di Brunei juga. Malam lah, siang kerja kerjaan. Malam guru agama disuruh ngajar di masjid-masjid. Saya ngajar di masjid ya. Datanglah 2 orang tua lah, perempuan. Umur dalam, masa saya umurnya saya dalam 60-an, 70-an. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apa ni? Ni kami ni Ustaz malu kan berkurapak arah kita ani. Kakak Brunei. Aku ani belum pandai semayang Ustaz. Boleh kita mengajar ke diaku? Ke diaku tu tanya aku lah. Ke diaku bagi sedap. Si pandai semayang. Kenapa? Memang dari muda kan kita indah semayang. Ustaz, gimana? Anang dari muda kami yang kat semayang. Baca Quran? Baca Quran telah lagi, gimana? Kalau ada semayang nak pandai, baca Quran lagi lah nak pandai. Nangis. Tolong ajar kami ni Ustaz. Saya ajar lah. Tiap minggunya datang. Saya seminggu sekali ngajar di masjid. Tiap minggu datang. Tiap minggu datang juga. Sampainya mati. Nah seorang dulu mati. Mada kena datang seorang. Yang seorang itu kawan aku tu meninggal udah ya Ustaz. Minggu lepas. Meninggal. Tinggal aku seorang hanya lagi ini. Setahun kayaknya meninggal. Tapi syukurlah. Walaupun dia dah terlambat macam ya. Allah belum lagi mematikannya. Artinya sempat taubat. Sempat minta bimbing dan sebagainya. Syukur. Ya terserah pada Allah lah di akhirat macam ni. Tapi yang penting pengakhiran hidupnya kira kata bagus lah. Yang sempat insaf dan sempat ingin nak semayang dan sebagainya. Di negeri kita tu tak ada orang kedai ya. Banyak. Makanya malu. Dia milih untuk diam aja daripadanya nak belajar. Sampai mati. Kami nak kedai ya. Malu nak belajar. Nak madah si pandai malu. Ya disebabkan oleh si belajar dari muda. Ya akibatnya.
Baik. Kalau sudah sesat daripada jalan Allah, nescaya Allah tidak akan memberi petunjuk lagi. Nescaya, siapa penggantinya? Syaitanlah yang akan menuntun, yang akan ngembaknya ke dalam kesengsaraan. Apabila Allah dah berlepas diri dengan kita, simak peduli tadi, siapa nyambut? Pak Tan lah nyambut. Setan. Ada yang lain. Allah dah simak lagi. Kan Allah tahu tanahnya kau sesat. Syaitan nyambut. Kena kau pun si mau. Bukan Tuhan sengaja nak jauh kita sesat. Kau si mau. Jangan cari alasan dia kau. Gago lah, ya lah, nun lah. Macam-macam. Oleh sebab itu tadi akhirnya menjadi bingung, tidak tentu lagi arah hidup yang akan ditempuh. Laksana kapal yang patah kemudi. Macam jadinya. Kapal berada di laut, tiba-tiba kemudinya patah. Macam ni. Menyasar lah sana sini, belenggang sana sini. Kena nak oleh gelombang. Kena kemudi dia siapa kontrolnya lagi. Macam ialah juga manusia. Apabila saya ada hidayahnya seperti kapal yang patah kemudi. Tahu kemudi nak? Seperti kapal yang patah kemudi. Mesinnya juga tidak berputar. Enjinnya pun mati. Dah jak kemudi patah, enjin git mati. Tetapi berputar-putar di sana ke di sini juga. Jadi sentuhalah. Oleh sebab itu terimalah petunjuk Al-Quran. Ya enggak cara? Mesti mau nak sesat, terimalah petunjuk Al-Quran. Macam mana nak tahu petunjuk Al-Quran? Belajar tafsir lah. Baca aja, dapat pahala aja. Baca bagus, dapat pahala. Kita ada sesi kita baca aja. Ada masa kita belajar tafsir. Macam mana? Yang lalu baca Quran, habis baca lagi, habis baca. Bagus, kejaya. Tapi ada nak lebih penting juga. Perlu diambil. Pola 2G cara kita dengan Quran. Baca no Arab aja, ulang-ulang, ulang, habis, ulang. Okey. Kemudian yang kedua, memahaminya. Jadi kita dapat dua-dua. Kita dapat satu aja. Baik, oleh sebab itu terimalah petunjuk Al-Quran itu dan turutilah apa yang dibimbingkan oleh Rasul agar kamu beroleh kejayaan. Ya kata Allah. Kenapa nak dibimbing Rasul melalui Al-Quran ya? Tafsirnya. Kita langgar tafsir tu. Ada tafsir nak dibeli ayah datun dulu. Tu nyajak belilah. Tu tafsir Ibnu Abbas. Belum lagi saya ngajar. Tafsir Ibnu Abbas bagus. Ada tafsir Imam Syafi'i dalam. Semua ayat-ayat yang pernah ditafsir oleh Ibnu Abbas, namanya Abdullah bin Abbas namanya. Gelarannya Ibnu Abbas saja. Sepupu Nabi. Abbas jadi beradik dengan Abdullah bapa Nabi. Jadinya tu tunggal Nabi. Semua ayat-ayat Al-Quran yang ditafsirnya bukan semua 30 juz. Dipetik daripada ayat-ayat yang pernah ditafsirnya. Dikumpul dari sikit buku. Jadi tafsir Ibnu Abbas disertai dengan asbabun nuzul. Okey, asbabun nuzul. Tok nak pakai kita ngaji malam lan ngaji ya nak. Nak pakai saya. Tok, ya. Tok bagus tok. Mendekati lewat kitab suci 7 in 1. 7 dalam 1. Tafsir juga tu, tafsir 30 juz.
Macam-macam dah usaha kita nangga. Walaupun tak tu bisnes, saya dah halah. Bisnesnya bisnes bagus. Cara untuk memudah kita 7 dalam 1 lah, 10 dalam 1. Kini tu dah 20 dalam 1 dah. Pola tidak tu. Dulu asal saya ingat 5 dalam 1. Kayak 7 dalam 1. Yang malangnya bukan orang Malaysia malah. Indon malah. Baik, bahasa dalamnya bahasa Indonesia. Tapi kita faham lah, sama macam tu je lah. Malaysia ni ada nerbit dalam bahasa Malaysia. Kayak nganak orang sada sini. Nya sigit benda bersih pola. Kita terkitab tutup 99% Indon. Ni. Saya ada. Saya ada. Baik, tapi sial lah. Yang penting bahasa kita lebih kurang mirip sama. Ada nasi tahu, carilah kamus. Saya ada kamus nak dibeli orang tua tu dulu. Tu kamus Indonesia Malaysia. Bagus. Perkataan Indonesia yang kita sih paham apa maksudnya dalam Malaysia. Lengkap dibeli orang tua dulu. Jazakallah. Masa tu yang ngumpul pahala dalam kubur. Tak kitabnya aja pakai tengah aja dah berapa puluh IG, beratus sembulan. Hebatnya. Berjuta dah duit yang beli kitab. Habis. Baik. Memohonlah kita kepada Allah moga-moga. Itu harapan kita lah. Tidak termasuk orang yang kebingungan kerana sesat jalan tadi. Kita doa selalu. Ya Allah. Berikanlah aku petunjukmu. Allahumma hdini. Dalam kunut kita selalu bagus. Allahumma hdini. Ya Allah, berikanlah aku petunjuk. Fiman hadait. Seperti mana engkau beri petunjuk kepada sesiapa pun. Wa'afini fiman afait. Tapi kita perlu menghayati lah ketika kita baca ya. Yang saya senyuruh habisnya lah ya. Bukan macam ya. Seperti Allah mahdini fiman hadait. Wa'afini fiman afait. Wa tawallani fiman tawallait. Ya kunut witir sebenarnya bukan kunut subuh. Ya kunut witir diajar oleh Rasulullah kepada cucunya Hasan Husain. Tapi dipakai dalam mazhab Syafi'i jadi kunut subuh. Ya bukan kunut subuh ya. Orang kita sedang Allah mahdini dari kunut subuh. Si kunut witir ya. Asalnya. Okay. Kunut yang diajar oleh Rasulullah SAW kepada cucunya Hasan Husain ketika berwitir. Ialah yatik. Baik. Bayangkanlah betapa nasibnya orang yang kehilangan jalan di dalam rimba, lamutan, belantara, yang lebat, tidak tahu lagi mana arah timur dan barat. Jadi macam ialah, macam mau sesat lamutan. Si ada kompas lagi di mbak, handphone si di mbak, kita sesat lamutan, macam ni. Si tahu ni timur ni barat. Pokok je kiri kanan depan belakang, tinggi-tinggi. Macam ni. Cemia orang yang sesat. Macam orang sesat dalam hutan. Sedang binatang buas selalu mengancam kiri kanan. Allahu Akbar. Bayangkanlah orang yang kehilangan jalan di padang pasir. Sama juga. Yang luas dan di dalam panas yang terik. Dan air buat diminum pun telah habis. Cemia seolah-olah orang yang si mau petunjuk. Macam orang sesat di padang gurun pasir. Yang kehabisan air untuk minum. Macam ni. Mati ya. Habis sudah kita ayat 186. Ayat 187. Yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha. Termasuk cerita lain. Qul innama ilmuha 'inda rabbi
لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Itu tentang kiamat. Mereka bertanya kepada engkau dari hal sa'ah. Sa'ah itu kiamat lah. Bilakah datangnya? Salah satu nama kiamat dalam Quran, sa'ah. Musa'ah di luar tu bahasa Arab, jam artinya. Jam sa'ah. Azza sa'ati, ini jam aku. Tapi Al-Quran yang guna perkataan sa'ah, waktu datangnya kiamat. Okay? Waktu datangnya kiamat. Mereka bertanya kepada engkau dari sa'ah. Bilakah datangnya? Allah ngajar Nabi jawab. Katakanlah Muhammad. Jawab sidak. Qul. Pengetahuan tentangnya adalah di sisi Tuhanku. Aku sih tahu. Yang tahu bila kiamat Tuhanku sahaja. Allah sahaja. Tidak ada yang bisa menampakkannya pada waktunya melainkan Dia. Tiada siapa tahu bila kiamat kecuali Dia, Allah. Beratlah urusan itu di langit dan di bumi. Dia tidak akan datang kepada kamu kecuali dengan tiba-tiba kiamat. Kiamat kan ada dua. Kiamat kita pun mati. Ya kiamat juga namanya. Dalam hadis nyebut kiamat. Ya kita mati dianggap kita ada kiamat di kita. Ada kiamat satu lagi. Kiamat hancurnya alam semesta tu. Sama ada kiamat kita mati atau kiamat hancur alam semesta nya datang dengan tiba-tiba. Baghtah nya makai perkataan ni. Ni perkataan. La yajalliha liwaqtiha saqulat fis sama la ta'tikum illa baghtah. Baghtah tu bahasa Arab artinya datang suddenly. Tiba-tiba. Kita mungkin tengah main. Kita mungkin tengah dalam toilet. Kita mungkin tengah makan. Nya datang. Tiba-tiba. Macam tsunami ya lah. Orang sempat apa aja. Cuma aja. Tiba-tiba aja tsunami ya. Dalam beberapa menit. Nya dapat mematikan dalam ratusan ribu. Apa fikir? Sampai setengah jam. Ayat tsunami, kiamat itu lebih cepat daripada dia. Karena kiamat bukan sikit tempat aja hancur. Ke seluruh alam semesta itu hancur secara bersama-sama. Okey? Baik disebut baghtah. La ta'tikum illa baghtah. Dia tidak akan datang kepadamu kecuali dengan tiba-tiba. Dengan tiba-tiba. Allah takut dan mereka akan bertanya kepada engkau seolah-olah engkau lebih dekat dari hal itu. Katakanlah. Jawab balik saya. 2 kali Allah jawab, Nabi jawab. Namun ilmunya hanyalah di sisi Allah. Aku dah madah kata Nabi. Aku sih tahu. Ilmu tentang kiamat ada di sisi Allah. Aku sih tahu. Ya hak authority Allah Ta'ala. Tiada campur tangan. Malaikat yang duduk dekat dengan Allah pun di langit pun sih tahu. Tidak nunggu perintah aja. Sih tahu bila. Sama macam malaikat maut dan cabut nyawa matilah. Ini dia tahu siapa yang dicabut hari tu, esok, lusa. Kecuali Allah madah cabut kunci anak tu. Baunya tahu. Baunya terbang yang agak orangnya cabut.
Sebelum perintah Allah, mesti tahu. Sama juga macam kiamat. Tetapi kata Allah, kebanyakan manusia tidak mengetahui tentangnya. Malam ada kiamat 2012 lah. Kiamat 2018. Tak juga kiamat. Ya cuma ramalan-ramalan aja. Yang sebenar-benarnya tahu hanya Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, ada tajuk besar dalam buku ya. Tak perhati. Bila hari kiamat. Bila hari akan kiamat. Di ayat 185 di atas tadi. Mereka telah disuruh berfikir dengan memandang kerajaan langit dan segala isi yang ada di dalamnya. Lalu disuruh lanjut berfikir tentang keadaan hidup mereka sendiri. Bahawa tiap-tiap orang yang hidup pasti akan mati. Ya, ayat 185-86 tadi. Apabila ajalnya atau janjinya telah datang, manusia hidup di dalam alam dari tidak menjadi ada. Dari tidak ada menjadi ada. Kemudian mati. Alam sendiri ni pun dahulunya tidak ada. Dunia tu dulu kan si ada. Kemudian diadakan oleh Allah Ta'ala. Dan pasti datang masanya dia pun akan rosak binasa. Alam tu akan hancur juga. Bukan aja manusia hancur. Alam semesta pun akan hancur. Segala yang baru ini adalah di antara dua Adam. Dahulu Adam tidak ada, kemudian ada. Dan nanti akan Adam tidak ada lagi. Nabi Adam tu sama juga. Mereka bertanya kepada engkau dari hal sa'ah. Bilakah akan datangnya? Sa'ah di sini telah diartikan dengan kiamat. Sa'ah. Kiamat. Padahal kalimah sa'ah atau saat itu pada mulanya berarti satu waktu. Jam lah. Kita selalu istilah satu saat telah dipakai juga dengan arti satu jam. Arloji yang telah membagi waktu sehari semalam jadi 24 jam dinamai 24 saat. Bahkan arloji sendiri pun di dalam bahasa Arab disebut sa'ah. Kita orang Indonesia telah memakai jadi bahasa kita dengan ucapan saat. Dari sia semua padu. Pada saatnya. Kan selalu kita dengar. Kita orang Indonesia telah memakai jadi bahasa kita dengan ucapan saat. Tetapi dalam Al-Quran kalimat saat itu telah bererti kiamat. Al-Quran. Satu negara atau bagi orang seorang kalau dia mati disebut telah sampai saatnya. Saat juga. Dah mati orang ya, dah sampai saatnya. Saatnya lah perkataannya. Dia ambil daripada perkataannya. Melayu ngambil istilah Arab, tapi digunanya dalam keadaan yang sempit. Satu negara atau satu pekerjaan diserahkan kepada yang bukan ahlinya dikatakan dalam sebuah hadis, tunggulah saatnya. Artinya, tunggulah saat binasanya. Semua pakai perkataan saat. Maka yang dimaksud di dalam ayat ini ialah pertanyaan mereka tentang sa'ah atau kiamat tadi. Yang besar. Maksudnya kiamat besar. Bukan kiamat kecil. Kiamat kecil kita mati. Ya kiamat kecil. Sa'ah itu ialah kiamat besar. Apa kiamat besar? Alam semesta itu hancur. Bilakah masanya bumi ini akan hancur? Langit akan digulung? Bintang-bintang akan terpecah-pecah dari susunannya? Gunung ganang akan hancur jadi abu? Allah. Pendeknya, bilakah masa dunia akan hancur, lebur dan manusia yang masih hidup di waktu itu akan habis mati kerana bumi tidak bisa didiami lagi. Yaitu yang dinamai hari kiamat. Ini apa? Diam lagi di bumi itu. Planet tu pecah. Ikut juga kita dengar. Timbul pertanyaan seperti ini tek. Sidak nanya. Yas'alunaka anis sa'ah tek. Ayat tek. Mereka bertanya kepada engkau bila datangnya sa'ah.
Selalu hal kiamat dibawakan sebab dua hal menjadi pokok kepercayaan beragama. Ini kan rukun iman. Percaya kepada hari kiamat. Kita sih percaya dengan hari kiamat ketika kita belum Islam. Karenanya rukun iman. Ada 6 kan rukun iman. Salah satunya percaya kepada hari kiamat. Okay. Kita saja mungkin alam semesta tu hancur. Ya berbulak cerita. Ya upah megah alam semesta. Kan mungkin hancur. Dia ada kuasa dapat ngancur alam semesta. Berarti kau percaya dengan kiamat. Apabila kau percaya dengan kiamat, berarti kau bukan orang beriman. Bukan orang Islam. Walaupun tak sikit, anak lain semua kau percaya rukun iman. 5 sikit percaya, sikit tak percaya. Sikit je si percaya, ke-6-6-nya habis. Ini mesti lengkap 6. Sikit si percaya, nak lain tumbang habis. Karena yang menceritakan tentang kiamat, siapa? Allah. Sini, dalam Quran. Rukun iman apa? Percaya kepada Allah. Itu kan kita Allah. Percaya kepada malaikat. Percaya kepada kitab. Percaya kepada kitab. Itu kitab Quran. Percaya kepada Rasul. Rasul yang membawa kitab tu. Yang cerita tentang kiamat tu. Percaya kepada apa dek? Kiamat. Percaya kepada qada dan qadar. Adalah datang daripada Allah. Sikit yang kita percaya nak rukun iman 6 ya. Nak lain semua kolaps. Nyasik boleh aku milih percaya rukun iman nak 3 gig aja. Nak 3 gig isi boleh. Sama aja rukun Islam. Aku nak sembahyang aja puasa sih mau. Ini boleh. Aku nak sembahyang dengan puasa aja. Aku ada duit. Tapi aku semua pergi haji. Si boleh. Aku semua pergi zakat. Pergi sembahyang haji. Si boleh. Mesti 5-5. Ucap dah kelima syahadah. Mendirikan salat. Puasa. Zakat. Pergi haji. 5. Si boleh pilih salah satu. Si boleh. Mesti lengkap 5. Merukun Islam. Merukun iman mesti lengkap 6. Si ada pilihan. Sebab 2 hal menjadi pokok kepercayaan beragama. Pertama, percaya kepada Allah. Kedua, percaya kepada datangnya hari kiamat. Dan manusia akan dibangkitkan kembali. Ya guna kiamatnya. Dimatikan seluruh alam semesta tu. Supaya manusia pindah ke alam baru. Dengan badan baru. Dengan nyawa lama. Nyawa lama. Roh lama. Badan baru. Tapi tempat alam baru. Iaitu alam akhirat. Berpindah. Coba ya. Alam bumi itu dihancurkan. Tiada lagi. Kita dipindah ke alam lain. Untuk hidup di sini. Untuk menerima pembalasan. Timbul pertanyaan. Seperti ini sebab di dalam peringatan dan ancaman Rasul selalu hal kiamat dibawakan. Sebab 2 hal menjadi pokok kepercayaan tadi. Dan manusia akan dibangkitkan kembali dari alam kuburnya. Kubur kita terbuka, kita pun keluar daripada kubur. Siapa buka kubur? Malaikat lah. Keluar kau. Keluar. Keluar dalam keadaan hidup. Bukan jadi hantu. Bukan keluar jadi pucung. Bukan. Keluar hidup benar-benar ke Datuk. Dan manusia akan dibangkitkan kembali dari alam kuburnya untuk memperhitungkan dosa dan pahala. Ya tujuannya dihidupkan kembali ya.
Untuk dikira berapa dosa kau, berapa pahala kau. Pahala kau banyak, kau masuk surga. Pahala kau ada, kau ditikam dalam neraka. Atau dosa kau lebih banyak dari pahala, tikam dalam neraka. Kecuali kau dapat syafaat. Kau jadi masuk neraka. Dengan izin Allah Ta'ala. Masaya siapa berkuasa? Manusia siapa ada kuasa. Dah agung-agung, dah sultan datang dari bumi tu. Coba nak conquer di padang mahsyar siapa? Nyasih ada authority. Ini orang Malaysia kata agung. Kelak aku nak handle tak orang di padang mahsyar siapa? Kenapa? Hai. Kau dah ngaku dalam surah Fatihah. Maliki yaumiddin. Raja pada hari kiamat. Siapa? Allah. Tidak ada raja lain. Ya Malik. Raja. Yaumiddin. Hari kiamat. Allah sebagai raja. Aku 17 kali baca Fatihah. Pistau makna. Pak Malik Yaumiddin. Allah lah raja pada hari kiamat. Siapa ada siapa dapat berkuasa nentu nyetuk ke neraka, nyetuk ke surga kecuali Allah. Allah aja. Raja-raja nak dari dunia mati sini sama macam kita levelnya. Siapa ada kuasa. Yang hanya kuasa ialah Allah SWT. Termasuk Nabi pun siapa ada kuasa kalau tidak diizinkan oleh Allah SWT. Saat itu pasti datang, maka sekarang mereka bertanya, bilakah masanya? Maka Nabi Muhammad disuruh menjawab pertanyaan itu. Katakanlah, kata Allah. Kul, katakan. Pengetahuan tentang kiamat adalah di sisi Tuhanku. Kusi tahu. Allah dia tahu. Tidak ada yang bisa menampakkannya pada waktunya, melainkan dia. Tiada siapa dapat tahu kecuali dia, yaitu Allah. Ya, yang diajar Allah kepada Nabi apabila orang nanya tentang kiamat. Artinya kiamat pasti datang. Sebab apa yang ada di dalam alam ini pasti datang saat hancurnya. Sebab yang kekal sendirinya hanyalah Allah saja. Ahli-ahli ilmu pengetahuan pun mengakui hal itu dari segi pengetahuan. Sehingga berbagai teori tentang kehancuran bumi atau kehancuran alam itu telah mereka kemukakan. Orang kafir pun percaya. Tidak saintis. Setidaknya percaya alam tu akan musnah. Walaupun si percaya dengan hari kiamat. Tapi nyamada alam tu siapa bertahan lama. Sampai tiba masanya hancur. Itulah namanya kiamat. Cuma adanya sih ibu kiamat. Ending of the world. Dunia tu akan ending, akan berakhir. Kena alam tu siapa bertahan lama lagi. Tu dah berapa bilion tahun dahnya. Matahari dari dulu, dari bilion tahun dulu, nang kedai nerang. Coba gambarkan. Nya sebagai makhluk juga nya. Tentunya ada kelemahannya. Kadang gerhana lahnya, tuk lahnya. Sebab ya makin hampir kiamat, gerhana semakin kerap selalu berlaku. Gempa bumi selalu berlaku. Peperangan selalu berlaku. Kena nak madah bahawa bumi tu udah stable lagi. Cuacanya mendolok bulan sekian hujan, tapi kini tu kering. Macam ya. Mendolok kemarau bulan sekian, tapi kini tu jadi hujan. Kan jadi sip-sip menentu jadinya. Mekah dulu memula pergi sini tahun 80. Setahun pun susah sekali nak nangga hujan. Rindu dengan hujan. Jadi bisik hujan. Kini tu telah nggak Mekah. Ada kerja lain. Hujan aja banjir nak. Banjir nak basah orang tawaf. Dulu ni ada dulu pernah sekali hujan. 4 tahun 5 tahun di sini sekali hujan.
Ya Allah, rinduknya hati nangga hujan. Berhujan lah. Jubah-jubah berhujan rinduk. Rinduk nangga hujan. Si kalak nangga hujan mas saya sini. Situ kita selalu nangga. Tapi kini tu puting beliung, hujan, banjir. Mina pun banjir yo. Ingat. Habis hanyut kereta. Mina, Arafah, tempat orang wukuf. Habis. Kena alam semesta dah jadi stabil. Nah, menandakan nyaya satu masa akan musnah. Ya akan musnah. Itu kata teori-teori tentang kehancuran bumi daripada orang-orang yang menyelidik lah. Walaupun dia bukan Islam. Tetapi semuanya itu hanya teori. Agak-agak hasil penyelidikan manusia yang kecil dengan otak sekepal tangan. Adapun hakikatnya yang sejati. Dan bila akan terjadi kiamat itu, seluruh ilmu pengetahuannya hanyalah pada Allah saja. Hakikatnya bila berlaku kiamat, siapa tahu. Si saintis pun si tahu. Si NASA nak tukang menjelajah angkasa lepas pun si tahu. Semua si tahu. Yang tahu hanya Allah. Baik, Nabi jawab macam ya. Aku si ada ilmu kecuali Allah. Kita kata dah Nabi tak dekat dengan Allah. Rasul. Pasalah bisik-bisik pada si Allah si. Allah si kongsi benda ya dengan manusia. Ya hak otoritinya. Privasi Allah Subhanahu Wa Taala. Siapa siapa boleh tahu kecuali Allah aja. Sama macam ajal manusia. Nabi ni dah tahu. Nabi yang pun nak mati punya si tahu. Siapa enggak tahu? Allah. Perintah Allah cabut nyawanya. Dah cukup ajal, cabut. Sedang kata dah 3-4 tahun sebelum mati, pada orangnya mati tahun 2025. Masih ada sebenarnya. Masa nak mati ya, Bok tahu. Malaikat maut ya. Bahawa orangnya akan mati. Okey. Siapa siapa tahu kecuali Allah. Baik. Ya Allah, ya Rabbi. Tidak ada seorang manusia pun tahu bahkan dengan jawaban ini. Rasulullah SAW sudah disuruh menegaskan bahawa dia sendiri pun tidak tahu. Nabi Madah aku mesti tahu. Entah esok, entah lusa, entah 1000 tahun lagi, entah sekian juta tahun lagi, tidak ada yang tahu bila hari kiamat. Melainkan Allah sahaja. Rahsia itu dia simpan sendiri. Allah simpan. Nya aja tahu. Saya dah perlu juga manusia nak tahu. Kenapa guna? Nyoh khusah hati je. Cuba tak gambarkan. Kiamat 2024 tu bulan 11. Susah hati lah. Susah juga hati kita. Lu mikir halia aja. Dia juga mati. Mundi pada awal. Oh kau sekian-sekian. Mati. Itu apa bulan? 20. Mati 25 bulan Februari. Tinggal 5 hari lagi. Coba gambarkan. Macam ni. Perangai kita sama saya. Kita tahu bahawa kita nak mati. Macam orang nak dihukum mati di penjara. Sekian hari bulan. Kau akan dimbak. Akan disuruh duduk datang kursi elektrik. Akan mati di atas kursi elektrik. Sekian hari bulan. Ada dalam YouTube sekarang. Nya pagi sok akan dimatikan. Nya hukuman mati lah. Cuma orang yang ada polis yang nanya, dakwa dajjal lah. Apa yang ingin kau nak makan? Karena kau esok akan dihukum gantung sampai mati. Tanya kau nak makan apa? Padah je. Ramai beli.
Ni dah selera lagi. Ustaknya mikir esok ke ba? Di mak jual sidak ya ada kuih, ada apple, ada segala macam. Semua makan. Us kering. Us dah. Hingga tulang. Berapa lamanya nunggu? Sampai keputusannya. 7 bulan. Ini hendaknya kurus. Mula masuk kata sidak-sidak. Gemuk gitu. Jadi kurus kering. Karenanya tahu bilanya mati. Esok mati jadinya. Ya hikmah Allah Ta'ala si madah dengan kita bila kita mati. Kita tak merasa tak panjang aja tadi tahu mo. Nodin madah aku tu lambat. Nah kita tersehat ke tu. Dapat berjalan, dapat makan, dapat minum. Kita rasa diri kita umur aku lom aku tu. Malam ada lom. Ingat Yan Haji. Dan situ dulu soal bekerja. Aku tu lom. Kali tak mati. Mati malam raya mati. Malam ada lom. Ngap lenti nak ada lom. Ya mak kita lom. Aku tu lom. Jadi kita sih tahu ya hikmahnya Allah si madahnya kita. Bagus ya lah. Jangan kena salam kubur. Kita siapa dengar? Baguslah. Coba mau Allah buka pendengaran kita dapat dengar. Siapa berani ngabas kubur? Raya kan kami ngabas kubur. Ya kau nak dalam kubur raya. Mana orang datang? Saya ada orang datang ngabas kubur. Orang no tengah tahlil ya pun lari. Cucu lari. Salah baca kau ya katanya dalam kubur. Bidah ya. Coba tak dapat kan. Orang mati pada. Ya bidah kau ibu baca ya kau ngaku. Macam nak ya, siapa tak kita nak mati. Ada salah baca kau. Ustaz Jamil lah. Oh, yang pernah ajar situ. Oh. Maka nak mati. Ni nak terseksa nyawanya. Dia nak mati, sakit tinggal. Nak mati, orang sakit tinggal aku dengar. Hari kan, udah hari abangnya. Jadi orang ni mata tak ada dia. Lagi orang saya. Oh. Itu abang, tahu biasa makan. Hari dah bulu. Tahlil. Petang. Anak datang situ. Dia nyuruh. Pergi kau sebagian agak dah pergi pada situ. Memang 3 pergi. Terang. Kau tinggal satu lagi. Amat 3 lah. Boleh nak pergi tangga. Salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tok wih. Tok kau. Baca aku dah tabarak. Aku dengar. Surah tabarak. Tabarakallah. Baca apa surah tabarak. Kalau nyaman tu. Kami 3. Saya nangis. Kami 3 macam. Ya warahmati. Ya Allahu Akbar. Macam ni yang tak kubur tak macam. Salah ya. Bid'ah. Dalalah. Dalam kubur. Rasa saya macam ya. Semua mau tahlil. Kena orang mati yang ada. Orang hidup ada semua percaya. Orang mati ada. Ganti percaya. Allahu Akbar. Kemudian kita anggap akhirnya
Adapun hakikat yang sejati dan bila akan terjadinya kiamat itu, seluruh ilmu pengetahuan hanyalah pada Allah saja. Tidak ada seorang pun yang tahu tentang kiamat. Mungkin setakat diajak dulu. Wallahu a'lam bissawab. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah,